So boleh nampak kat bawah ni Dato' ada apa ni? Lumut yang tebal, yeah, yang dah lama dah melekat. Kita guna bersih cair. Okey. So, Ferry masuk dalam ni. So, Kak Ferry akan ambil air kurang sikit daripada tadi. Yang separuh je daripada tadi. Okey, saya lantik Abang Roy. Yang mudah kau nak lah. Sasa keping je Abang Roy. Yang dalam lah. Air ni lah. Yang susah okay bagi aku, yang senang kau buat. Nampak tak? Kita guna mop sahaja. Ini dah bertahun tu, Kak Ferry. Sampai sini lah. Sampai kerja dia. Sikit je Kak Ferry. Tolak lagi. Tolak aja. Allah, itu betul lah, belum tarik. Okey, Kak Ferry cuci sikit. Cuci dan berkilat kan? Kak Ferry cuci sikit. Masya Allah. Nampak kau. Sebenarnya berseri. Abang Roy bangunkan sikit boleh? Boleh. Nampak tak? Masya Allah. Perbezaan dia. Perbezaan dia. Dengan hanya menggunakan mop sahaja.